Salam Malaysia Madani, berita pagi bersama saya Vimala Kasturi Virasami. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah agar semua universiti tidak lupa kepentingan pendidikan dalam mempromosikan harmoni, unity dan kemajuan negara. Ini kerana universiti memainkan peranan penting dalam membentuk masa hadapan Malaysia. Usaha itu perlu menjadi tanggungjawab bersama untuk memastikan negara terus cemerlang. Sri Paduka bertitah demikian pada Majlis Ulang Tahun ke-60 Jabatan Pengajian Cina Universiti Malaya di Ibu Negara. Turut berangkat Raja Permaisuri Agong, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah, Al-Sultan Abdullah menzahirkan ucapan tahniah kepada Jabatan Pengajian Cina atas sumbangannya terhadap kejayaan dan pertumbuhan universiti serta fakulti. You have sent your best youth to the university, provided them scholarships, accepted students as your interns, provided generous research grants for academic, and funded a, a variety of projects over the past six decades. Your commitment and dedication have played a pivotal role in complementing the quality education. Ambition ambition by our country and the institution Keputusan resolusi gencatan senjata dan bantuan kemanusiaan ke Semenanjung Gaza disambut baik Malaysia jelas menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr Muhammad Naim Mokhtar keputusan resolusi itu penting bagi membantu penduduk Palestin yang ditindas Jadi kita sambut baik keputusan unggah tu 120 tu dan bagi rakyat uh, di Malaysia ini uh, sudah tentu kita ucapkan syabas dan tahniah lah sebab kalau kita tengok sekarang rasa chatna kita rakyat rakyat Malaysia kepada nasib eh yang berlaku kepada kepada rakyat-rakyat Palestin uh, Palestin tersebut masjid-masjid uh, yang melakukan kunut nazilah ya eh, untuk uh, apa ni mendoakan kesejahteraan apa itu rakyat Palestin itu di diteruskan dan sumbangan kewangan hendaklah eh, di diteruskan. Dalam perkembangan sama, orang ramai diminta lebih peka dan sensitif terhadap isu di Palestin, termasuk menjauhi hiburan melampau dalam menganjurkan apa jua acara ketika ini. Kita tidak salah untuk kita berhibur Islam pun tidak melarang, tetapi dalam konteks suasana yang berlaku sekarang, apa yang berlaku di pada sejarah-sejarah kita di Gaza dan melihat kepada nilai budaya kita, ketimuran, orang Melayu kita beragama Islam, jadi sudah tentu kita perlu jaga tata tata susila tersebut. Beliau mengulas video tular yang memaparkan tarian kurang sopan melibatkan sekumpulan anak muda di Johor. Datuk Dr. Muhammad Naim ditemui selepas merasmikan majlis penutupan serta penyampaian hadiah, tilawah dan hafazan Al-Quran peringkat wilayah persekutuan. Walaupun wujud permintaan, peperiksaan UPSR tidak akan dikembalikan semula. Ada pihak khususnya ibu bapa mahu ia dijadikan penanda aras pencapaian anak mereka di sekolah rendah. Namun tumpuan kementerian kini kepada pelaksanaan kurikulum baharu persekolahan 2027. Saya minta ibu bapa bagi tumpuan kepada uh, jelajah dan jerayawara ini kerana kita mahu libat urus yang meluas uh, untuk input-input bagi memperkukuhkan sistem pendidikan negara dan sekarang ini kita nak bagi tumpuan kepada pentaksiran holistik ya, uh, kepada anak-anak kita khususnya pembangunan mereka secara keseluruhan uh, bagi memastikan mereka dan ke, uh, kita panggil sebagai pendidikan karakter mereka lah yang akan lebih kukuh. UPSR dimansuhkan sepenuhnya pada tahun 2021. Simulasi phishing antara langkah proaktif bagi meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai keselamatan cyber dan ancaman scam. Menteri Komunikasi dan Digital Fami Fadil berkata, ini penting memandangkan kes kes jenayah scam dan penipuan dalam talian masih lagi tinggi. Golongan usia antara 17 hingga 40 tahun paling ramai menjadi mangsa. Mungkin akan saya bincang dengan beberapa pihak dalam GBS, gabungan anti-scam uh, untuk kita laksanakan uh, seawal mungkin. Ini akan membantu untuk tingkatkan kesedaran. Uh, isunya ialah bila kita bercakap tentang satu bentuk scam, mungkin minggu depan antara kekangan uh, kerana mereka terlalu kreatif. Penjenayah-penjenayah uh, yang sangat kreatif. Jadi kita sedang teliti dari beberapa aspek. Saya berpandangan untuk berharap bergantung harap kepada jelajah saja belum mencukupi. Ya dan boleh dirancakkan dengan beberapa cara yang lain. Beliau berkata demikian selepas menghadiri jelajah anti scam kebangsaan peringkat Sabah di Kota Kinabalu. Pusat Pemindahan Kekal Bencana PPKB pertama dijangka siap dan beroperasi pada 2026. Apabila siap kelak, ia dijangka mampu menampung 500 penduduk terjejas banjir pada satu-satu masa. RM5 juta ringgit diperuntuk bagi setiap PPKB di sembilan negeri yang sering dilanda banjir. Kemudahan ini nanti PPKB ini dia akan mempunyai dua, dua fungsi dua fungsi masa bencana menjadi pusat uh, pemindahan dan di luar masa bencana ia boleh digunakan oleh pihak sekolah dimanfaatkan untuk aktiviti-aktiviti lain. Yang kedua kerana kita mahu uh, projek ini dilaksanakan segera uh, apabila kita menggunakan uh, sekolah sebagai tempatnya maka isu pemilikan tanah itu boleh uh, kita tangani dengan segera daripada mencari lokasi baru, cari tanah dan sebagainya. Terdahulu beliau melawat tapak cadangan pembinaan PPKB di Sekolah Kebangsaan Bangul Peradung. Lebih 8,000 PPS dikenalpasti di seluruh negara sebagai persiapan menghadapi monsun Timur Laut. Sementara itu, kebenaran menyimpan barang kawalan melebihi 30% daripada had simpanan lesen diberi kepada pemborong terpilih daerah dan peruncit terpilih daerah. Langkah itu menurut Datuk Armizan sebagai persediaan kecemasan ketika tengkujuh. Selain memastikan tiada gangguan bekalan barangan keperluan asas sepanjang bencana banjir yang dijangka berlaku bulan depan. 676 aduan berkaitan masalah jalan raya diselesaikan Kementerian Kerja Raya dalam tempoh 1 hingga 30 hari manakala 236 aduan sedang dalam proses tindakan. Menterinya Datuk Seri Alexander Natalinggi berkata 912 daripada 3,403 aduan yang diterima melalui aplikasi MyJalan Jalan itu membabitkan jalan kendalian agensi KKR manakala selebihnya jalan negeri dan jalan pihak berkuasa tempatan yang bagi tempoh 1 Ogos hingga 23 Oktober lalu. Daripada 912 aduan itu juga, aduan terbanyak melibatkan jalan berlubang sebanyak 30%. Aduan lain lain dilaporkan termasuk berkenaan lampu jalan, garisan jalan dan lampu isyarat. Saudara teruskan sokongan dan bantuan untuk rakyat Palestin dari sungai hingga ke segara Palestin pasti merdeka. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah.